Wow, sekali guys, tepuk tangan gemuruh untuk Team Touda. Your first grand finalist kita untuk MPL Malaysia musim yang ke-11, okay. Mike ada dekat siapa sekarang ni? Hazim eh? Yes. Soalan simple je. Perasaan sekarang ni macam mana? 5 game dimainkan, akhirnya korang dapatkan kemenangan juga. First kali alhamdulillah, syukur. And yang second, saya bersyukur juga sebab MPL Malaysia ni dah meningkat maju lah. Sebab sebelum ni memang kita dominate daripada dulu sampai sekarang. And sekarang ni pun kita main nak pergi ke grand final pun dah 5 game kan. So kudos to homeboys. Tapi gembira kita orang dapat lagi mengekalkan sebagai grand finalist. And insyaAllah kita orang champion lah season ni. Oh, I see. And it's true. Kita nampak dari permulaan playoffs ini, semua matches so far full. Best of 2, best of 3, best of 5. Lepas ni kita akan saksikan sekali lagi another best of 5. Tapi, Azim, now that you guys are already qualified for the grand finals, dan nanti kita akan saksikan homeboys and SMG in the lower bracket. Mana satu yang you guys nak jumpa dekat grand finals? Kalau Touda sendiri, SMG lah sebab kita orang nak bantai balik sebab kita orang kalah first week lah. Oh, ada macam personal sikit. Tak balas dengar, nak balas dengar. Boleh tak? Yes. Saya nak ambil mic tu, saya nak pass kepada the big guy moment yang terakhir tadi yang pakai caw tadi. Memang kena awak juga. Okay, Yums. Apa yang bermain dekat fikiran awak sebentar tadi? Wrap around ataupun backstep dekat bahagian belakang tu. Itu command sendiri ke ataupun daripada teammate? Command sendiri. Memang datang daripada diri sendiri. Confirm eh? Tak ada cikgu cakap pergi belakang. Cuba Moon bagi vision lah. That was a really, really good play tadi. Really, I think we can add that to another highlight untuk playoffs ni. Because kalau benda tu tak jadi, I'm pretty sure that game would have been prolonged. Betul. Okay, last one sebab cikgu dah pegang mic sekarang ni. Antara pemain yang lama juga untuk Touda. Macam mana Azim cakap tadi, perjalanan korang mungkin dulu-dulu nak masuk ke grand final tu mungkin lagi senang sikit. Tapi sekarang ni betul tak? Setuju tak? MPL Malaysia punya prestasi tu at least dah meningkat sekarang ni. Bagi saya betul sebagai meningkat. Tapi first kali saya nak cakap alhamdulillah sebab Touda 7 kali grand final lah. So saya rasa sangat-sangat bersyukur lah. Walaupun makin meningkat tapi still Touda still boleh catch up lah. Alright. Diorang menanti je kat grand final nanti. Itulah tu. Tomorrow grand final tapi sekarang I nak tahu siapa MVP. Korang rasa siapa MVP? Yums! Chico! Moon! Okay lah. Okay, ya? Let's countdown sama-sama. Kita countdown sama-sama. 3, 2, 1. Chico! Guys! Okay, Chico. Simple again. Upper Bracket Finals MVP. Apa perasaan sekarang ni? Ke memang dah expect dah? Memang aku nak MVP lah game ni. Bagi saya, MPL select kot. Sebab bagi saya lah, secara jujurnya daripada first day kita orang kat sini sampai hari ni, Momo yang banyak buat game lah untuk kita orang. Wow! Hidden MVP lah. Hidden MVP. Ataupun Momo sebenarnya disimpan. Dia nak grand finals MVP nanti. Oh, mana tahu kan? Tu macam lagi wow. Ni audience chosen. Ni bukan MPL yang pilih. Ni audience yang pilih. Audience siapa tu? Oh, dia marah ni. Dia cakap,